Natalie Bibi. Saudara. Ah. Dia Seli. Bukan mesti saudara. Alair sini. Kenapa? Kita ambil gambar. Ni ya. Bagaimana dengan dia? Bagaimana dengan Salman? Belum buah bang. Jual apa? Hei, yang rima tangan. Jek, kakai. Jek, kakai. Itu mah boleh. Kan, Richard Chauhan. Itu beda darah-darah. Dia dapat pula bang. Baru bang. Dah dapat. Hai kau, Bihan. Pancho. Cepat ke sini. Pancho. Hmm. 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 Hmm.